Menjo, baik. Enjoy guys. Hey, what's up guys? Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam channel Menjo, baik. Okay guys, pada video kali ini Menjo baik akan melawan Hermit guys. Dan di sini juga aku dah telah selesaikan Tenomen challenge. Duel masih ada lagi. Dan survival aku telah melawan sampai 10 orang. Okay, sebelum aku startkan melawan untuk masuk ke episod seterusnya, jangan lupa like, komen dan share, dan jangan lupa subscribe channel ini supaya menjadi orang yang pertama menonton video-video baru saya ya guys. Okay, mari kita masuki perlawanannya guys. Ya, ada orang kata dalam bahagian komen, ada orang kata ni Hermit menggunakan jumpinya. Maksudnya kuasa lah, dia ada kuasa orang kata. Betul ke dia ni human? Okey, kita lihat sama-sama lah guys apa yang Hermit ni ada. Oh, okey. Okey. Wih, kita dapat perfect melawan Hermit untuk kali pertama guys. Alah, miau, jangan kacau miau. Gangguin aja. Oh ni kuasa magic tu. Ih, sekali. Aduh, kalah pula aku. Okey, kuasa Hermit yang Hermit miliki ialah kuasa peti. Aku tak tahu apa kuasa peti tu. Uish. Ai, macam mana aku buat tadi tu? Hermit tu, aku serang Hermit tu nyawa dia. Apple late ni game ni. Tengok tadi, kau percaya tak nyawa Hermit tadi tu? Okey, ini peluang kita untuk menang. Ya, jangan. Kita menang guys. Menang, Menjo baik menang. Tahu teacher. Kita kalahkan seorang guru guys. Guru kita bukan sensei ke? Tapi muka dia macam hampir samalah. Oh, kita dapat 3 diamond. You are very skilled for one so young. I will share my secret with you. Oh, dia nak kongsi magic dia kepada kita guys. But you must complete a task return. Okay. Baca in the gang leader in the nearby village. Return me. He wants my magic. Oh, dia kasi magic dia. Apa dia? Get in and I have earned my favor. Now go and sow destruction. Okay. Green seal. Okay, nama kunci ni ialah green seal. My mysterious green seal. One for the helmet of daily combat. One of the seas. Pass a key to a gate of shadow. Okay guys, kita telah mendapat kunci ni guys. Sensei, you have shown the green skill, Shadow. I will attack you can with a magic for good. But now, allow in the meet team you all time you got hurt.
Great, I can't wait to see this. How about a win? Find some treasures to practice your new power on. Oh, dia nak kita practice kita punya power ni, guys. Yeah, tempat baru, guys. Trail of Blood. Nama tempat ni. Trail of Blood. Blood? Blood ke Blood? Oh, nama wanita ni ialah Bird. Eh, seriously lah, nama dia Bird. Okay. Hey, guys. How to is going? I am Bird. Hi, Bird. It's nice to meet you. Welcome to our little town. Okay. How the stretch for the girl to walk out night to tell King to station. I have a bad feeling about this. Don't be so weary, old man. There's nothing fishy going on here. She just being friendly. Okay. A shot around the valley. Masih merakam je, guys. Okay, kita masih merakam. Ya, kita dah sampai ke tempat voucher. Ah, kita dapat kosmetik magic, guys. Jom sabar. Alah, ada iklan, guys. Ada iklan. Ah, sabar je, guys. Nah. Alah, pengen saya pula aku ni. Aduh. Come on. Okey dah, siap. Okey, yang pertama aku nak tunjuk ni dulu. Aku rasa ada yang dah tengok, ada yang belum tengok lagi. Okey, aku beli ni magic ni, guys. Because but this serangan yang paling bagus. Dan kita telah dapat blue seal and green seal. Dan belum dapat lagi untuk teknik pertanian. Ah, yang ni kita tengok senjata, guys. Senjata aku tak buka lagi. Apa yang bestnya? Uish, hebat ni, guys. Okey, kita try on. Okey, senjata dia sama je, guys. Oh. Uish. Jap. Kayu. Alah. Ha, ni pun. Uish, dia sama je, guys. Alah, dia sama je, guys. Uish, pisau dia makin besar. Wah, canggih ni pisau. Oh, ni senjata yang bodyguard helmet ni, guys. Ah, betul lah, guys. Senjata dari bodyguard helmet. Dan ni apa pula ni? Wah, gaya teknik dari volcano, guys. Rasanya tak bersih-sih kau nak beli ni. Okay, yang seterusnya. Senjata ni macam agak Saudi punya je. Canggih ni, guys. Okay, kita akan kumpul diamond je, guys. Sampai 245. Tidak sia-sia untuk membelinya. Wah, baju-bajunya. Wah, gempak-gempak sangat ni. Gempak tu baju dia ni. Oh, baju dia. Jap. Apa topeng macam? Okay. Helmet macam apa? Ini topi pelawat circus ni, guys. Just the bandanations. Okay. Oh, yang ni. Anis, apa orang katanya dalam zaman Edo orang kata? Samurai. Yang ni aku rasa dia orang pakai yang ni kot. Atau orang ataupun dipakai oleh Shogun. Hero di luar gerbang. Okay dah, jom. Shuriken dia pertama maju, guys. Tengok shuriken dia. Damak, guys. Ada damak kat sini. Ini dia biasa je. Ini kita dapat magic je, guys. Okay, kita try on. Hey, ambil baju ayah spring lagi. Pulang aku. Ya, sorry, guys. Ada bunyi macam kan. Okay. Yang seterusnya ni pula. Energy ball ni tu apa, guys? Cantik, guys. Ibarat Naruto, guys. Ibarat Naruto. Okay, dah, jom. Kita pergi ke ni. Kita dapat. Kita ada challenge. Kita ada tournament. Impossible semuanya. Minimum. Defeat 2 bodyguard in on the. Dia sama, guys, macam helmet. Kalau kita boleh dapatkan senjata helmet macam mana ni, guys? You are inside, guys. Tak boleh lah, guys. Kita cuba lain kali lah, guys. Okay, guys. Kita cuba untuk lawan dahulu. Tapi kita akan tunggu kepada episod seterusnya.
Oke guys, sampai di situ saja channel Menjo pada video kali ini. Ya, minta maaf sebab videonya singkat saja. Dan ni ialah video special sikit sebab aku telah mengalahkan Hermit dan mendapat kuasa magicnya. Sebab Hermit telah mengajar kita pasal kuasa-kuasa magic ni. Okey, ataupun berkongsi magicnya. Sebelum aku habiskan videonya, jangan lupa like, komen dan share, dan jangan lupa subscribe channel ini supaya anda akan menjadi orang yang pertama menonton video-video baru saya, ya guys, pada setiap hari. Harap-haraplah. Semoga kita dapat berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And goodbye.